now our school choir team is going to perform. As we can see, we had where are we? We are at Sri Ampang, and we are here to celebrate the arrival of Timbalan Perdana Menteri of Malaysia, Tan Sri Muhyiddin, and our school Raja Jumaat is performing for Timbalan Perdana Menteri Malaysia. As you can see, all the Malays are wearing yellow. This is our school, Guru Koko. Chinese are wearing red. This is our school. Choir teacher Pon Sun, Wan Li. Tadi saya dah susah. All the Chinese are wearing red. This is our school principal, Miss New Akau. Penjelasan petang ini iaitu permohonan untuk membina Dewan Orang Ramai di Taman Tasik Jaya ini. Yang amat hormat Datuk Seri Utama Tan Sri Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin telah bertuju meluluskan peruntukan sebanyak RM2 juta untuk pembinaan Dewan Orang Ramai. Terima kasih yang tidak terhingga bagi pihak seluruh masyarakat di Tasik Jaya ini, dan dewan ini akan didirikan di tapak yang telah pun disediakan. Satu Malaysia. Dipersilakan kumpulan koestor dan kebangsaan Raja Jumaat Production. Malaysia bagi selamanya, berjaya dan berjaya.
Sampai
Timbalan Perdana Menteri Malaysia yang telah berkenalan. Bahkan kita sangat berkesempatan dan khusus pada hari ini. Terima kasih kepada para yang berhormat, Datuk Terutama Jemaah Malaysia Jasan, Menteri Pusat Perkhidmatan dan Khusus, serta kepada semua yang berhormat, hadirin bantuan kepastian yang berserta hati berjaya majlis pada malam ini. Sekian, selamat malam. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia. Yeah.
grand finale. And that's the end of fireworks today. Well, it was a great day but a tiring day for me and my school. Over and out. Signing off, Haji Duen.